Bismillahirrahmanirrahim. Kita mula tepat pada masa. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita telah diberi oleh Allah hidayah berada di atas jalan yang lurus. Alhamdulillah. Jalan lurus yang kita sedang berada di atasnya, kita berdoa pada penghulu semua hari Jumaat ini, mudah-mudahan berkekalan hingga akhir hayat kita. Pembukaan yang Ustaz sebut tadi sebagai mukaddimah, ia adalah mukaddimah yang selalu Nabi baca ketika memulai memberi ceramah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Segala puji bagi Allah, kita memujinya, kita minta pertolongan daripadanya, dan kita juga mohon ampunan daripadanya. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina, dan kita mohon perlindungan Allah dari kejahatan diri kita. Jangan tengok kejahatan orang lain dulu. Diri kita dulu. Itu sebabnya falsafah telunjuk ini, satu kepada orang lain sebenarnya paling kurang 3 pada diri sendiri. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, dan kita juga mohon perlindungan Allah dari keburukan perbuatan kita. Wa min sayyiati, keburukan, a'malina, amal kita. Selanjutnya apa kata Nabi? Man yahdihillah fala mudhillalah. Siapa yang Allah telah beri hidayah, tidak ada siapa yang berkuasa menyesatkan kita. Sebaliknya, wa may yudlil fala hadiyalah. Siapa yang Allah telah sesatkan, tak ada siapa yang mampu memberi kita hidayah. Mukaddimah ini selalu diucap oleh Nabi dalam banyak sempena. Nah, hadirin dan hadirat, pagi ini kita belajar akidah sampai ke penghujung buku 3, iaitu tentang Islam liberal. Nama ini tidak popular pada zaman awal Islam. Cuma sebagaimana Ustaz sebut pada permulaan buku 3 ini, yang mendedahkan puak-puak yang menyeleweng daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti Khawarij, seperti Syiah, seperti Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Qadianiyah, Murji'ah, dan lain-lain. Ustaz ada sebut pada permulaan buku 3 ini, kita perlu belajar siapa puak-puak tersebut, bukan untuk diikuti.
Sebab tujuan pembelajaran ada dua. Masih ingat? Ustaz perlu tanya, maklumlah cuti lama ni takut-takut lupa. Kata Sayyidina Ali, matlamat ta'lim, mengajar, ada dua. Bila guru mengajar kita sesuatu yang kita disuruh agar melaksanakannya, namanya ta'limud doa. Mengajar agar diikuti. Kadang-kadang guru mengajar kita sesuatu yang agar kita jauhi, namanya ta'limul inzar. Kita belajar supaya kita dapat menjauhi. Jadi kita belajar Khawarij, kita belajar puak Syiah, kita belajar puak Qadiani, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, bukan untuk diikuti, tapi agar kita boleh berwaspada. Lebih-lebih lagi tentang prinsip atau akidah pokok setiap golongan tersebut. Yang kedua, perlunya kita mengetahui prinsip-prinsip akidah puak-puak menyeleweng itu, sebab pada akhir zaman mereka tidak menggunakan nama yang sama. Mereka gunakan baju baru, Islam liberal antara lain. Di dalam Islam liberal ada unsur Mu'tazilah yang banyak gunakan akal berbanding nas. Nanti kita akan belajar sebentar lagi apa itu dan siapa Islam liberal. Ustaz kutip tulisan ini dari beberapa penulisan di Indonesia, terutama daripada mereka-mereka yang dikenal pasti sebagai penyokong ajaran Islam liberal. Begitu juga dari kajian-kajian ulama kita di Indonesia tentang betapa bahayanya Islam liberal. Kita terus kepada pelajaran. Bab 9, Islam liberal. Salah satu ajaran sesat moden yang sedang berkembang di Indonesia, malah di Asia Tenggara, adalah Islam liberal. Di antara pengasas aliran ini adalah Dr. Harun Nasution. Ini rektor ustaz dulu waktu belajar di Jakarta. IAIN, Institut Agama Islam Negeri. IAIN Syarif Hidayatullah. Ustaz dulu mula belajar di Pekanbaru. Pekanbaru adalah cabang dulunya daripada IAIN yang sekarang disebut dengan Universiti Islam Jakarta. Cabangnya di Pekanbaru. Sekarang dah berdiri sendiri. Nah, ketika ustaz pada tahun yang kelima untuk ambil doktoral, tapi tidak habis karena dipanggil untuk ke Madinah. Nah, kita punya rektor adalah Dr. Harun Nasution. Beliau adalah Direktur Pasca Sarjana IAIN, Institut Agama Islam Negeri Jakarta. Perkembangan Islam liberal ini dimulai dengan pengacauan istilah tajdid dengan makna moden. Tajdid dari kata jadid, baru. Mujaddid, orang yang membuat pembaharuan, reformis. Minda tajdid, membuat pembaharuan dalam kita memahami Islam. Tapi tentu saja tanpa menyimpang dari asas-asal Al-Quran dan Sunnah. Tapi Islam liberal telah putar istilah tajdid atau reformasi dalam beragama ini dengan makna moden. Beliau telah berhasil mengelabui para mahasiswa perguruan tinggi Islam di Indonesia dengan mengangkat Rifa'at At-Tantawi. Rifa'at At-Tantawi, beliau adalah warga Mesir, alumni Paris. Dia alumni
salah satu universiti di Paris yang menghalalkan dansa-dansi. Tahu dansa-dansi? Tari-menari dan percampuran lelaki dan perempuan. Ini nih, siapa namanya? Rifa'at Al-Tantawi. Beliau didakwa sebagai mujaddid atau reformis, bahkan digelar sebagai pembuka pintu ijtihad. Maknanya orang hebat dari kalangan Islam liberal. Beliau kononnya pencetus pembaharuan. Menurut acuan siapa? Islam liberal. Kononnya posisi Rifa'at Al-Tantawi sejajar dengan Muhammad bin Abdul Wahhab. Nah, kononnya sejajar. Tahu kita siapa Muhammad bin Abdul Wahhab? Yang juga membuat tajdid di Timur Tengah, khususnya di Arab Saudi, sehingga orang tuduh secara melulu sebagai ajaran Wahabi atau ajaran sesat. Padahal beliau punya perjalanan beza macam siang dan malam dengan Rifa'at Tantawi. Padahal mereka dua insan yang sangat berbeza. Antara siapa tadi? Muhammad bin Abdul Wahhab dengan Rifa'at At-Tantawi. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab adalah pemurni ajaran Islam. Pemurni ajaran Islam. Ingin bawa umat kepada Islam yang pure. Itu sebabnya baru-baru ini, kalau boleh Ustaz sentuh sedikit, ketika membahas Idul Fitri, falsafah Idul Fitri, siapa yang ikut Ustream Isnin yang lalu, Ustaz ada sebut perkara ini. Barangkali masih ada di dalam internet. Aid maknanya kembali, dari kata adat. Adat kan namanya baru adat bila kita ulang dan ulang dan ulang. Oleh sebab itu, setiap satu Syawal kita rayakan namanya Idul Fitri. Betul tak? Next year, satu Syawal kita ulang balik. Sebagaimana 10 Zulhijjah, kita ulang balik sebagaimana Idul Adha. Fitri pula ada beberapa makna. Ada dengan makna suci, bersih, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak dilahirkan dalam keadaan bersih, suci, tanpa dosa. Ibu bapaknya lah yang meyahudikannya, menasranikannya atau memajusikannya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Maknanya, anak yang tadi lahir dalam keadaan bersih, suci, tanpa dosa, akhirnya jadi kotor karena pengaruh lingkungan. Itu sebabnya kalau ada teori yang diperkenalkan sebagai teori positif oleh John Locke, kononnya anak yang lahir bagaikan tabula rasa. Bahasa Latin, tabula table, rasa itu cairan lilin yang dituang di atas table, kemudian dia sejuk sendiri. Nampak tak betapa cantiknya? Tak ada apa-apa. Terserah kepada lingkungan, mencoretnya ke kiri ke kanan, itulah yang akan jadi. Anak bagaikan tabula rasa, lilin yang kering dicurah, cairan lilin yang dicurah di atas meja. Bahasa Melayunya, anak lahir bagaikan kain putih, bersih. Rupanya sebelum John Locke memperkenalkan teori positifnya, 15 abad yang lalu Nabi Muhammad dah cakap dah. Cuma karena ahli pendidikan kita tidak merujuk kepada Nabi, tapi ke barat dan ke barat, teori itu yang digunakan. Itu sebabnya kata Dr. Abdul Karim Zaidan, mengapa kita mesti berdakwah? Selain memperbaiki diri,
kita juga wajib memperbaiki orang lain. Sebabnya dua. Sebab pertama, karena manusia adalah makhluk yang mudah terpengaruh dengan lingkungan. Betul tak? Pak ni umpamanya keluarga, anak-anak, cucu baik belaka. Bila sekitarnya, ini andai kata, sekitarnya tidak baik, lama-lama boleh masuk perkara tidak baik dalam rumah ini. Anak kita akan bermain, cucu kita akan bermain dengan anak tetangga. Isteri akan berbelanja di kedai yang sama untuk membeli alat-alat dapur. Akhirnya, anak yang tak pernah diajar ucapan lucah, akhirnya masuk juga ke dalam rumah. Bila masyarakat tidak turut diperbaiki. Apa asasnya, Ustaz? Lihat, dalam skop kecil, rumah tangga. Anak yang tadinya suci bersih, boleh tak jadi kotor gara-gara mak bapaknya Yahudi, Nasrani? Betul tak? Yang kedua, fitrah dengan makna Islam. Fitrah dengan makna Islam. Itu sebabnya kita selalu katakan, kita ini born in Islam. Itu sebabnya bila ada non-Muslim masuk Islam umur 20, 25 tahun, 30 tahun, kita tak patut namakan convert, tapi revert atau back to basic. Buktinya anak-anak orang kafir bila meninggal dunia sebelum balik, kan tempatnya garanti syurga. Mereka mati dalam Islam walaupun dikebumikan barangkali di perkuburan Kristian. Nah, yang satu lagi, ini yang mustahak. Fitrah dengan makna asal semula jadi. Idul Fitri kita disuruh agar kembali kepada asal. Bila disebut asal, bila kita bawa dalam konteks agama, Idul Fitri kita mesti balik kepada asal agama kita. Asal agama kita, agama siapa, dibawa oleh siapa? Agama Allah, Islam adalah agama Allah, dibawa oleh Rasulullah. Referens utama ajaran Islam adalah asalnya apa? Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, kita perlu tak hari ini balik kepada Islam yang asal? Ini yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Sebagai contoh, asal akidah, tauhid atau syirik yang dibawa oleh Nabi Muhammad, akidahnya berasaskan tauhid atau syirik. Oleh sebab itu, bila ada unsur-unsur syirik dan khurafat pada diri masing-masing, mula bersihkan kembali kepada tauhid. Asal usul ibadat kepada Allah ikut cara Muhammad atau boleh direka-reka. Oleh sebab itu, bila ada buat perkara-perkara yang tidak ada asas dari baginda, buang bid'ah, ikut cara Rasulullah. Boleh faham maksudnya? Begitu juga asalnya perintah dari Allah agar kita berlaku adil atau zalim. Adil. Bagi yang zalim, hentikan. Balik kepada adil. Yang disuruh oleh Allah amanah, bukan khianat. Yang disuruh oleh Allah ihsan pada mak bapak, bukan durhaka. Kembali kepada asal, iaitu Idul Fitri dalam konteks agama, kita mesti balik kepada asal. Yang kita selalu sebut dengan salafus salih. Betul tak 3 kurun pertama pernah dipuji oleh Rasulullah? Khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Hadis riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik manusia, manusia yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Ini sekedar selingan bahawa beridul fitri dalam konteks agama, kita mesti balik kepada agama Islam yang asal. Bapa-bapa dan ibu-ibu, sebelum kita lanjutkan, Islam yang mula-mula muncul dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, boleh tak Ustaz katakan adalah Islam yang pure, yang ori? Jika diibaratkan bagaikan air yang muncul dari hulu di atas gunung, kemudian mengalir, tabiat air kan mengalir ke arah yang lebih bawah, akhirnya sampai ke muara. Mana yang lebih jernih, di hulu atau di muara?
Mengapa di hulu sedangkan di muara penuh dengan sampah sarap dan kotoran serta keruh? Mengapa? Karena di dalam perjalanan Islam banyak non-Muslim, Hindu ke Yahudi ke Majusi ke pahaman animisme ke masuk Islam lalu bawa pahaman masing-masing yang dulunya. Muncullah akhirnya ini. Indonesia, Nusantara, apa yang Ustaz baca, Islam salah satu versi sampai di Nusantara melalui pedagang dari Hadramaut dan Gujarat. Betul tak? Sampai di Pasai dan Perlak, iaitu 2 pekan di antara Medan dengan Aceh. Betul tak? Kawasan inilah yang paling awal sebab Aceh kan pernah mendapat gelaran Serambi Merkah dari sana. Pembelajaran Islam pada awal yang muncul mula-mula tahun 1292, abad 13. 19, 12, 92. Dah lebih kurang berapa tahun? Berapa abad? 7-8 abad yang lalu. Perkembangan Islam sangat sederhana. Dakwah kadang-kadang melalui alat muzik seperti gamelan. Dakwah kadang-kadang melalui wayang kulit yang menjadi pelakonnya itu nama-nama tertentu. Lalu mulalah, betul tak kalau Ustaz katakan Islam datang dah bertapak berabad-abad agama Hindu? Betul tak? Akhirnya orang-orang yang dulu beragama Hindu latar belakangnya atau animisme masuk Islam. Pahaman lama masih dibawa tak? Tak usahlah abad yang ke-14, 15, 16, 17, 50 tahun yang lalu masih ada lagi. Bila ada kenduri kendara 50 tahun yang lalu, mesti ada bara api dan kemenyan. Hari ini mesti saja ada. Beli kapal perang baru ke, beli pesawat tempur baru ke, nikah kahwin ke, mesti ada renjis-renjis tepung tawar. Dari Islam ke atau dari Hindu? Betul tak? Oleh sebab itu, air yang tadinya bersih mengalir ke arah muara. Dia akan bawa sampah sarap kotoran sampai ke muara. Ibu-ibu dan bapa sekalian, kita saat ini berada di hulu atau muara? Hulu atau muara? Itu sebabnya barangkali minta maaf orang muar dipanggil muar, agaknya ada muara. Orang muar ke Pak? Iya Pak? Allah betul pula. Sungai Muar mesti keruh. Setiap Ustaz datang keruh. Betul tak? Sebab dia bawa dari atas. Nah, tugas kita untuk balik ke hulu. Bukan untuk jadi orang hulu. Ustaz tak maksudkan itu. Dalam pemahaman Islam mesti balik kepada asal. Itu sebab kita belajar ni Quran, Sunnah dan Salafus Saleh. Ustaz kira ingatan ini sangat mustahak. Setiap Idul Fitri kembali kepada fitrah, kembali kepada asal, dan yang paling utama kembali kepada asal dalam konteks agama. Nah, inikah yang dibawa oleh Rifaat At-Tantawi? Nah, dia terus dalam keruh. Malah dia ingin menyesuaikan dengan keadaan atau kehendak zaman moden. Kita teruskan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab adalah pemurni ajaran Islam melalui manhaj salaf, sedangkan Rifaat At-Tantawi pula penyebar fahaman yang menyeleweng dan pengotor ajaran Islam. Bukan pemurni tetapi membuat Islam menjadi apa istilah Dr. Asri, caca marba. Betul tak? Menjadi caca marba. Pemutarbalikan fakta ini disebarkan oleh Dr. Harun Nasution secara resmi di IAIN dan perguruan tinggi seluruh Indonesia melalui bukunya yang berjudul Pembaharuan dalam Islam, Sejarah Pemikiran dan Gerakan, terbitan tahun 1975. Lihat. Maknanya fakta ini ada dia punya referensi.
Bukan kita nak tuduh-tuduh. Mudah-mudahan beliau diampuni oleh Allah. Allah yarham. Pengacauan istilah diteruskan selanjutnya oleh Dr. Nurkhalis Majid. Barangkali kita pernah dengar. Sebab ini juga pernah menjadi ketua ustaz dulu. Beliau pernah menjadi PBHMI, pengurus besar Himpunan Mahasiswa Islam. HMI. Bukan hiburan hari ini. Ketika beliau menjadi pengurus besar di Jakarta, Ustaz menjadi ketua Biro Kaderisasi HMI. Ini ketua Ustaz dua-dua ini. Harun Nasution, rektor. Nurkhalis Majid ini adalah PB ini pengurus besar, jadi ketua umum daripada Himpunan Mahasiswa Indonesia. Pengacauan istilah diteruskan selanjutnya oleh Dr. Nurkhalis Majid. Dia menggunakan cara-cara Darmo Gandul dan Gotoloco. Ustaz pun tak faham sebenarnya. Cuma ini kan nukilan. Yaitu sosok penentang syariat Islam di Jawa yang menggunakan cara mengembalikan istilah kepada bahasa lalu diselewengkan pengertiannya. Boleh faham tak? Itu dia punya prinsip. Mengembalikan istilah kepada bahasa. Tidak salah untuk memahami istilah kita ambil bahasa. Ustaz malah selalu sebut begitu. Kalau kita tahu istilah, tak tahu menurut bahasa, kurang mantap bagi Ustaz. Ustaz buat contoh. Apa dia istilah saum? Menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari dengan rukun syarat tertentu. Betul tak? Itu definisi yang dalam istilah agama namanya istilah. As-saum. As-saumu lughatan, saum iaitu puasa menurut bahasa imsak. Apa makna imsak? Menahan. Nah, bila kita memahami makna as-saum, menahan segala perkara yang boleh membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari dengan rukun dan syarat tertentu, faham pula makna imsak iaitu menahan, puasa kita barulah sempurna bila kita tidak hanya menahan dari perkara yang membatalkan puasa, tapi kita juga disuruh agar menahan segala perkara yang tidak diredai Allah. Mata dari melihat yang haram, mulut dari berkata bohong, telinga dari mendengar yang tak senonoh. Betul tak? Sebab puasa yang sempurna bukan sekedar menahan dari perkara yang boleh membatalkan puasa, tapi juga mesti menahan dari perkara yang boleh merosakkan pahala puasa. Bohong, mengumpat, boleh tak menghilangkan pahala puasa? Walaupun puasanya tak payah diqada, sebab dia tidak membatalkan. Boleh faham maksudnya? As-salah, maknanya doa, pembakar. Begitulah seterusnya. Tetapi Gotoloco ini, dia punya prinsip mengembalikan istilah kepada bahasa. Sebaliknya kita pula bahasa kepada istilah. Bahasa kan mesti tertakluk dengan istilah. Oleh sebab itu, kalau puasa maknanya menahan, kita tak boleh pakai tahan saja. Istilah telah menetapkan sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Jika Ka'mah menahan 12 jam juga sejak terbenam matahari hingga terbit matahari. Buat terbalik. Jadikan puasa malam. Tarawihnya siang. Kan ini maknanya mengembalikan bahasa kepada istilah. Istilah kepada bahasa. Istilah kepada bahasa. Mengapa mesti tertakluk pada bahasa? Kita mesti tertakluk pada istilah. Yang namanya istilah syarak. Boleh jadi caca merbata bila prinsip ini dibawa. Itu maksudnya Nurkhalis Majid
dia ikut prinsip ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Maksudnya mengembalikan istilah kepada bahasa lalu diselewengkan pengertiannya. Maksudnya mengembalikan istilah kepada bahasa. Nanti kita akan jelas maksud ini. Ustaz sebut terlebih dahulu. Mengapa salah seorang pemimpin Islam liberal yang bernama Ulul Absar, oh cantik namanya, ada dalam Al-Quran. Apa kata Ulul Absar? Salah seorang pemimpin Islam liberal Indonesia, laki. Di akhirat nanti, di dalam syurga kita tidak hanya jumpa Nabi Adam, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad, kita juga akan jumpa Gandhi. Di dalam syurga nanti kita juga akan jumpa Mother Teresa. Bila ditanya mengapa, padahal orang tersebut terkenal dengan buzanya, terkenal dengan Kristiannya, mengapa layak masuk syurga? Islam itu kan maknanya menyerah diri. Kamu kata orang Islam saja ke berserah diri pada Allah? Orang Yahudi, Kristian juga berserah diri pada Allah. Oleh sebab itu, siapa saja berserah diri kepada Allah layak dikatakan Muslim. Boleh faham tak? Lihat tu, dia mula kacau definisi Islam. Definisi Islam kan bagi kita pada akhir zaman pengikut setia ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berasaskan Quran dan Sunnah. Betul tak? Itu istilah Islam. Mereka telah merujuk kepada bahasa. Bukankah Islam bahasanya, maknanya menyerah diri kepada Allah? Siapa saja orang yang menyerah diri kepada Allah, tak kira latar belakang agamanya apa, semuanya layak masuk syurga. Jadi kacau tak? Ini sebagai contoh. Ustaz ulang, mengembalikan istilah kepada bahasa. Kemudian bahasa itu diberi makna sesuka hatinya. Lalu dari makna ciptaannya itu dijadikan hujah atau argumen untuk menolak ajaran Islam. Di sini akhirnya muncul istilah pluralisme. Semua agama sama. Boleh faham kan? Dia adalah produk daripada Islam liberal. Sebagai contoh penyelewengan yang dilakukan oleh Nurkhalis Majid, Ustaz dapat berita, beliau inilah yang antara lain dikatakan, mudah-mudahan ini tidak fitnah, sebab yang menyampaikan itu orang yang boleh dipercayai. Anak perempuannya kawin dengan Yahudi Amerika. Dalam Islam memang boleh kawin ahli kitab, tapi Islam telah menetapkan lelaki Muslim boleh kawin ahli kitab wanita. Tapi dia telah robah. Tidak, itu tidak adil. Itu tidak adil. Islam meletakkan kebolehan lelaki Muslim kawin dengan ahli kitab wanita, ada sebab tak? Sebab lelaki menjadi pemimpin, anak zuriat berbinkan bapa bukan pada ibu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tinggi dan tidak ada yang boleh mengatasi ketinggian Islam. Karena suami sebagai pemimpin, isteri andai kata dari ahli kitab, sebagaimana umpamanya, kita tak boleh menyalahkan Allahyarham Yasir Arafat yang kahwin dengan istrinya, kalau taklah Soha yang beragama bukan Islam tapi dari ahli kitab. Di situ ada benarnya tak? Sebab ada pandangan yang mengatakan boleh. Termasuk 11 sahabat Nabi dan termasuk Sayyidina Ali menyokong kebolehan lelaki Islam kahwin dengan wanita ahli kitab. Tetapi Nurkhalis Majid telah
mengawinkan anak perempuannya dengan lelaki Yahudi Amerika. Maknanya sudah menyimpang tak daripada asas? Yes. Sebagai contoh penyelewengan yang dilakukan oleh Nurkhalis Majid, Al-Islam dikembalikan kepada ad-din. Kemudian diberinya makna sesuka hatinya, iaitu hanyalah agama dan tidak ada kaitannya dengan urusan keduniaan dan bernegara. Lanjutan daripada pengacauan makna tersebut, maka dia menyuruh agar menolak penerapan syariat Islam dalam kehidupan. Menolak, tak perlu kita terapkan pemahaman Islam, syariat Islam dalam diri. Sebagai contoh, nanti kita akan lihat lebih banyak. Perbezaan antara Darmo Gandul, Gotoloco dan Nurkhalis Majid. Bila kita tadi tahu Nurkhalis Majid ikut pandangan Gotoloco, namun demikian ada tak perbezaan antara dua figure ini? Ada. Pertama, Darmo Gandul dan Gotoloco menolak syariat Islam. Menolak syariat Islam karena ingin mempertahankan fahaman kebatinan. Kebatinan ni bolehlah kita namakan fahaman animisme. Ibu-ibu dan bapa sekalian, pernah tak dengar istilah Islam abangan? Kami dulu di Indonesia belajar di sekolah menengah lagi. Orang-orang Jawa masuk ke dalam Islam sekedar masuk, tidak praktis. Mereka dipanggil Islam abangan. Ustaz tidak maksudkan hanya orang Jawa. Betul tak? Orang Minangkabau, orang Palembang, orang Banjarmasin, orang Sulawesi, orang Melayu pun apa kurangnya? Betul tak? Islam pada nama saja tapi tidak praktis. Berapa banyak wanita Melayu kahwin dengan mak saleh? Mak saleh cukup committed dengan ajaran Islam atau Cina atau India. Kadang-kadang dia heran, mengapa isteri saya Islam tapi tidak praktis Islam? Betul tak? Jadi Islam abangan ni, kalau di Indonesia itu Islam KTP. Kartu pengenalan penduduk. Kartu tanda penduduk. T tanda, P penduduk. Islam IC kalau di Malaysia. Islam pada register saja Islam tapi tidak praktis. Nah, Gotoloco ini dia cenderung membawa pengikutnya kepada kebatinan, pahaman kebatinan. Pahaman kebatinan ni termasuklah pahaman tarikat-tarikat, sufism dan lain-lain. Di Indonesia sangat banyak. Ustaz pernah baca satu buku untuk Jawa Barat saja, Jawa Barat sahaja, yang ibu kotanya Bandung. Di situ saja ada 250 ajaran kebatinan. Ajaran kebatinan ini antara lain, tak payah salat. Matlamat salat kan untuk ingat pada Tuhan. Ingat saja, cukup. Niat saja. Itu maknanya ada unsur-unsur kebatinan. Apakah Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedemikian? Tidak. Bukan begitu pemahaman kita. Ustaz ulang, apa beza Nurkhalis Majid dengan Darmo Gandul, Gotoloco? Darmo Gandul dan Gotoloco menolak syariat Islam karena ingin mempertahankan fahaman kebatinan. Sedangkan Nurkhalis Majid pula menolak syariat Islam karena ingin memasarkan Islam liberal dan fahaman pluralismenya. Pluralismenya maknanya berkeyakinan semua
Islam adalah, semua agama adalah sama. Yang kedua, Darmo Gandul dan Gotoloco bukan orang Islam. Bukan orang Islam. Macam Ustaz katakan tadi, Islam datang ke Nusantara pada abad yang ke-13. Di Nusantara, khasnya di Indonesia, betul tak sudah bertapak pahaman atau kerajaan Mojopahit dan Sriwijaya yang beragama Hindu. Oleh sebab itu, Islam datang, mereka kekal dengan Hindu mereka. Kan hari ini masih kekal lagi pahaman Hindu di Bali. Yang beza dengan Hindu India. Itu sebabnya di Indonesia iktiraf agama Hindu Bali. Dia mirip-mirip dengan agama Hindu, tapi dia ada pengkhususan atau beberapa spesifik yang hanya pada agama Hindu Bali. Darmo Gandul dan Gotoloco bukan orang Islam. Sedangkan Nurkhalis Majid pula orang Islam yang belajar Islam di Chicago, Amerika, kemudian mengajar pula di beberapa perguruan tinggi Islam di Indonesia. Hadirin dan hadirat, untuk pengetahuan sedikit, beliau ini orang yang brilian. Ketika Ustaz berada di Madinah, Ustaz dapat tahu ketika itu Raja Faisal, King Faisal, sebelum beliau mati dibunuh, pergi ke Indonesia. Raja Faisal ni, dia orang yang cukup hebat. Beliaulah sebenarnya, untuk pengetahuan, yang mengasas Islamic University Madinah. Apa sebab? Ini lagi-lagi ada kaitan dengan Idul Fitri. Beliau ingin agar kota Madinah menjadi kota sebagaimana peranan kota tersebut di zaman Rasul. Kan kota Madinah disebut juga dengan Madinatul Rasul. Betul tak Islam berkembang dari Madinah? Itu sebabnya kalau Mekah namanya Mukarramah, yang dihormati, yang dimuliakan. Madinah namanya Al-Munawwarah, diambil dari kata Nur. Dari Nur, kota Madinah, kota Madinah Al-Munawwarah, yang menerangi, yang menyinari, dia sinari seluruh dunia berpunca daripada Madinah. Boleh faham? Oleh sebab itu, Raja Faisal asas Islamic University di Madinah. Kemudian, siapa-siapa yang telah lulus ingin bekerja dengan kerajaan Arab Saudi, ahlan wa sahlan, welcome, interview dengan kami akan kirim ke seluruh dunia. Satu di antaranya, terdamparlah Abdullah Yassin ke Malaysia. Kawan-kawan ada yang ke Belanda, ada yang ke Suriname, ada yang ke Australia, menurut bahasa yang mereka miliki. Boleh faham? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Walaupun akhirnya kita selalu dituduh pengacau, penyeleweng, sebenarnya tidak begitu. Tidak begitu. Hadirin dan hadirat, berbalik kepada apa tadi? Bagaimana sampai ke Madinah? Okey, Raja Faisal. Raja Faisal, Islamic University Madinah, siapa yang mengasas pertama? Di zaman Raja Faisal. Raja Faisal ini memiliki beberapa bahasa. Nurkhalis Majid ketika Raja Faisal pergi ke Indonesia, OIC, yang menjadi interpreter apa itu? Juru bahasa adalah Nurkhalis Majid. Dia pakar bahasa Arab. Nurkhalis Majid, dia pakar bahasa Inggeris, dia pakar bahasa Perancis. Ini manusia brilian. Sudah menjadi matlamat para orientalis. Mana-mana orang-orang yang brilian dari kalangan anak-anak Islam dipelawa untuk belajar, dibiayai, dan di sana otaknya di brainwash.
Sehingga pada asalnya sebagai orang yang cukup, sehingga dinamakan Nurkhalis Majid sebagai Nasir kecil. Pernah dengar nama? Dr. Muhammad Nasir, kawan Dr. Hamka, pengasas DDII, Dewan Dakwah Islam Indonesia. Terkenal manusia ini nih. Dr. Muhammad Nasir dah meninggal dah. Dia sezaman dengan Hamka, orang yang cukup hebat dalam segi dakwah. Dan Ustaz dikirim ke Madinah di bawah tiket DDII Muhammad Nasir. Nurkhalis Majid karena kehebatannya, dia dijuluki dengan Nasir kecil. Begitu balik beberapa tahun di Chicago, balik menjadi penentang utama bawa Islam liberal. Boleh faham ya? Latar belakang ini kita kena tahu. Kita Ustaz tak sampai faham itu. Ustaz tak kaji itu. Besar kemungkinan barangkali. Tetapi yang jelas dia istilahnya ditugas belajar dengan biaya pihak-pihak tertentu. Okey. Di antara tokoh-tokoh Islam liberal Indonesia ialah, bagus juga kita kenal pasti, pertama sekali adalah Nurkhalis Majid dari universiti. Beliau mempunyai universiti sendiri di Jakarta, iaitu Universiti Paramadina Mulia. Yang kedua, Charles Kozman, University of North Carolina. Yang ketiga, Ulil Absar Abdullah, tadi kita dah sebut dah Ulil Absar, Lakpesdam NU Jakarta. NU ini Nahdlatul Ulama, salah satu parti, NGO ya, dia bukan parti, dia salah satu NGO Islam setaraf dengan Muhammadiyah dan lain-lain, NU, Nahdlatul Ulama. Yang keempat, Abdullah Laroy, dia Muhammad V University Maroko. Kan ada Muhammad I, Muhammad II, Muhammad sampai orang Arab kan macam itu. Muhammad yang kelima University Muhammad yang kelima di Maghribi, Maroko. Lihat tu, bukan orang Maroko, orang Indonesia belajar di sana. Gunawan Muhammad, majalah Tempo Jakarta. Semua kita tahu Tempo cenderung kepada Kristian. Johan Effendi, iaitu dari Deakin University Australia. Ketujuh, Abdullah Ahmad An-Naim, University of Khartoum, Sudan. Yang ke-8, Muhammad Arkun, University Sorbonne, iaitu Perancis. Sadiq Jalani Adam, Damascus University, Syria. Yang ke-10, Said Aqil Siraj, PBNU Jakarta. PB, Ustaz tadi dah sebut, pengurus besar Nahdlatul Ulama Jakarta. Yang ke-11, Ihsan Ali Fauzi, Ohio University, Amerika Syarikat. Dan lain-lain. Ternyata pemimpin-pemimpin mereka bukanlah calang-calang orang. Betul tak? Tampaknya orang-orang yang fikirannya kacau dan membuat kekacauan agama seperti itu adalah telah merasakan celupan dari pendeta atau Yahudi atau Barat, atau dari awalnya bergaul dalam lingkungan fahaman sesat Ahmadiyah. Faham Ahmadiyah siapa mereka? Bukan Muhammadiyah ya. Ahmadiyah sama dengan Qadiani. Pengasas Qadiani kan Ahmad Ghulam Ahmad. Dia dipanggil juga Ahmadiyah, panggil juga Qadiani. Dipanggil Ahmadiyah sempena nama pengasas. Dipanggil Qadiani sempena tempat mula-mula muncul pahaman itu. Di mana? Di India. Dan sebagainya, atau di lingkungan ahli bid'ah. Jadi mereka menjadi demikian sama ada telah di brainwash oleh pensyarah-pensyarah di tempat mereka belajar, atau mereka sebelum mengisytiharkan Islam liberal telah mendekati puak-puak yang kita sebutkan tadi. Sebagai contoh, Ahmad Wahib
yang mengaku sekian tahun diasuh oleh pendeta dan romo. Tahu romo? Tidak, kita tadi ada sebut. Kita tadi ada sebut siapa? Gotoloco. Beliau tidak memeluk Islam. Beliau jadi leader dalam pahaman lamanya. Itu romo namanya. Sama dengan makna pendeta atau ulama mereka. Sebagai contoh, Ahmad Wahib yang mengaku sekian tahun diasuh oleh pendeta dan romo. Kemudian fahamannya yang memurtadkan itu pun disebarkan oleh Johan Effendi, tokoh JIL. Tahu JIL? Bukan GI ya. GI itu Jamaah Islam yang selalu dihubung kaitkan dengan teroris. JIL ini jaringan Islam liberal yang nyata-nyata anggota aliran sesat Ahmadiyah. Ini Johan Effendi pula. Di dalam ucapannya, Ahmad Wahib menafikan Al-Quran dan hadis sebagai dasar Islam. Lihat macam mana anda ambil pengajaran dari orang macam ini. Nah, sekarang kita berpindah kepada fahaman Islam liberal. Tadi latar belakang tu kita perlu tahu juga. Secara mudahnya memahami fahaman JIL, iaitu jaringan Islam liberal, ialah gerakan yang menjurus kepada pemurtadan. Secara ringkas, ajaran JIL ini, jaringan Islam liberal, ingin membawa umat Islam kepada murtad. Senangnya macam itulah. Kalau sudah menafikan asas kita Quran dan Sunnah, betul tak ke arah murtad dah? Lalu apa pahaman yang mereka coba ingin promosi? Ingin promote sekularisme, inklusivisme, pluralisme agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tengok satu demi satu definisi daripada sekularisme itu apa? Sekularisme ialah pahaman yang menganggap agama itu tidak ada urusan dengan dunia, negara dan sebagainya. Pahaman sekularisme ini kan berpunca dari Kristian. Gereja adalah gereja, dunia adalah dunia. Kan asalnya dari itu. Lalu sesetengah pemimpin Islam ikut ajaran itu. Itu sebabnya hari ini kadang-kadang terdapat tak komen, orang Islam jangan terlibat dengan politik. Ada tak? Itulah dia sekularisme. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah tak menjadi ketua negara? Walaupun beliau menjadi ketua negara, presiden ke namanya, raja ke namanya, betul tak beliau tetap dalam mengurus negara berpandukan kalamullah? Betul tak? Itu sebabnya Madinah dipanggil dengan Daulah Islamiyah yang pertama. Adapun inklusivisme, fahaman yang menganggap agama kita dan agama orang lain itu posisinya atau kedudukannya adalah sama dan saling mengisi. Ini dah. Inklusif, maknanya saling melengkapi. Bila ajaran Islam dirasakan ada yang kurang, boleh masuk dari unsur-unsur Kristian, dari Yahudi, dari Hindu, boleh masuk. Begitu juga agama Hindu, mana yang baik dalam Islam, maka kena ambil. Itu makna inklusivism. Maksud
saling mengisi. Mungkin agama kita salah. Nah, lihat. Mungkin agama kita, agama Islam salah. Dan mungkin juga agama lain benar. Jadi, tidak boleh mengaku hanya agama kita saja yang benar. Jadi, saling mengisi. Boleh faham tak? Macam itu kepahaman kita? Tak. Agama kita itu sebabnya dalam buku 1 bahagian akhir, Ustaz ada sebut. Islam agama yang hak. Kita boleh mengatakan semua agama mengajak umatnya berbuat baik. Tetapi kita tetap mengatakan yang hak hanya Islam. Yang benar hanya Islam. Pluralisme. Fahaman yang menganggap semua agama itu sejajar dan prinsipnya adalah sama. Hanya beza teknikal. Jadi fahaman ini melarang melihat agama lain dengan ukuran agama yang kita anuti. Kita mengatakan Allah itu Esa. Kita kena ihtiram, kita kena respect kalau orang Kristian mengatakan Isa itu anak Tuhan. Walaupun kita katakan lam yalid walam yulad. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Contoh ucapan tokoh Islam liberal Indonesia untuk kita nilai. Nurhalis Majid antara lain. Sudah jelas bahawa fikih itu al-fiqhu meskipun telah ditangani oleh reformis iaitu mujaddid masa silam sudah kehilangan relevansinya dengan pola kehidupan zaman sekarang. Maknanya apa yang telah ditetapkan oleh Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, betul tak mereka itu adalah pakar-pakar fiqh belaka yang dipanggil fuqaha? Walaupun sudah tertera pandangan mereka, kita tidak boleh kekalkan pandangan mereka sebab sudah kehilangan relevansinya. Maknanya sudah tak relevan lagi untuk zaman moden. Itu sebabnya mereka artikan tadi tajdid itu dengan makna moden. Fikih kita hari ini mesti kita sesuaikan dengan zaman ini. Boleh faham tak? Ustaz ulang, sudah jelas bahawa fikih itu meskipun telah ditangani atau ditulis oleh reformis para mujaddid zaman silam, ianya sudah kehilangan relevansinya dengan pola kehidupan. Pola maknanya dengan bentuk kehidupan zaman sekarang. Sedangkan perubahan secara total agar sesuai dengan pola kehidupan moden memerlukan pengetahuan yang menyeluruh tentang kehidupan moden dalam segala aspeknya, sehingga tidak hanya menjadi kompetensi iaitu kepentingan umat Islam sahaja, melainkan juga orang-orang lain. Maknanya kita juga mesti ambil kira kepentingan agama-agama lain dalam menentukan fiqh, dalam menentukan ilmu fiqh. Maka hasilnya tidak perlu hanya merupakan hukum Islam, melainkan hukum yang meliputi semua orang untuk mengatur kehidupan bersama. Kita kata ajaran Islam untuk diikuti oleh orang Islam. Kita tak kisah ajaran Islam yang berasaskan Quran dan Sunnah sesuai atau tidak dengan kehendak orang kafir, itu urusan kamu. Kan lakum dinukum waliyadin. Mengapa kita mesti buat pula syariat Islam mengambil kira? Tapi walaupun bagaimana, kan Islam sudah ada ketentuan. Walaupun kita tidak menyetujui pluralisme, iaitu meyakini semua agama adalah sama, tapi kita iktiraf tak adanya keragaman beragama? Ada tak? Keragaman beragama Islam iktiraf tak? Aku beragama Islam, awak Kristian. La ikraha fid din.
Itu namanya keragaman beragama. Kepelbagaian. Kita perlu hormat tak agama lain? Perlu. Jangan kacau mereka. Tetapi pahaman yang dibawa oleh Nurhalis Majid Islam liberal ini bukan itu. Bukan kepelbagaian beragama. Tapi semua agama adalah sama. Sama atau beza? Beza. Banyak orang salah faham ini. Hadirin dan hadirat. Okey, sekarang apa tanggapan kita terhadap komen Nurhalis Majid? Menolak syariat dengan menganggap fikih sudah kehilangan relevansinya. Sebenarnya sama dengan ajaran Darmo Gandul dan Gotoloco. Ini kembali kepada istilah. Apa sebab? Sebab Gotoloco, Garnu Mandul, betul tak mereka mengembalikan istilah kepada istilah? Kepada bahasa. Mengembalikan istilah kepada bahasa. Macam Ustaz buat contoh tadilah secara spontan. Nabi telah tetapkan yang namanya menahan, yang namanya puasa, menahan dari segala yang membatalkan puasa sejak terbit fajar hingga terbenam matahari, itu istilah. Kalau kita ambil hanya bahasa saum maknanya menahan, akhirnya banyaklah yang menahan sejak dari terbenam matahari hingga terbit fajar. Akhirnya kerjanya tidur sajalah. Memang tak lapar pun. Barangkali sahurnya asar. Betul tak? Kalau hari ini jam 7.30 maghrib, sahurnya barangkali jam 7. Kemudian tidur. Memang relax. Jika kita mengembalikan istilah puasa kepada bahasa. Boleh faham? Namun demikian, kita selalu kata, barulah sempurna dan lengkap pemahaman terhadap istilah, awak juga perlu faham apa ia menurut bahasa. Seperti yang Ustaz sebutkan tadi. Hadirin dan hadirat. Satu lagi, Ahmad Wahib. Siapa Ahmad Wahib? Yang pernah dididik oleh pendeta dan romo tadi. Kan Ahmad Wahib sendiri mengaku, saya pernah diasuh oleh pendeta dan romo. Ulama maknanya dari agama sebelum Islam datang. Apa komen beliau? Menurut saya, sumber-sumber pokok untuk mengetahui Islam bukanlah Al-Quran dan Al-Hadis. Lihat. Boleh bawa murtad tak? Melainkan sejarah Muhammad. Lihat, dia lihat dari sudut sejarah. Bunyi Al-Quran dan Hadis adalah sebahagian dari sumber sejarah. Dan sejarah Muhammad yang berupa kata-kata dan yang dikeluarkan Muhammad sendiri. Sumber sejarah yang lain dari sejarah Muhammad ialah struktur masyarakat, pola pemerintahannya, hubungan luar negerinya, adat istiadatnya, iklimnya, pribadi Muhammad, pribadi sahabat-sahabatnya dan lain-lain lagi. Apa tanggapan kita terhadap komen ini? Ahmad Wahib menganggap Al-Quran dan Al-Hadis sebagai sumber sejarah. Al-Quran dan Al-Hadis disejajarkan dengan iklim Arab dan adat istiadat Arab. Ini benar-benar pemikiran yang tidak mampu membezakan antara emas dan tembaga. Siapapun tidak akan menilai berdosa kalau hanya melanggar adat Arab. Betul tak? Tetapi sesiapapun yang konsekuen dengan Islam pasti akan menilai berdosa apabila melanggar Al-Quran dan As-Sunnah. Pemahaman seperti inilah yang diangkat oleh Islam liberal. Ini sebagai contoh. Itu sebabnya kita umat Islam memang kita ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa makna sunnah? Menurut bahasa.
Kata orang Arab, sannas sikin. Sannas sikin. Sunnah itu dari kata sanna. Sannas sikin. Dia mengasah pisau. Sikin, knife. Perbuatan mengasah mestilah berulang-ulang ke depan ke belakang. Betul tak? Kecualilah cara mengasah moden. Letak saja benda itu yang berputar. Yang biasanya menggerakkan berulang-ulang. Itu sebabnya sunnah barulah dinamakan sunnah bila perkara itu dilakukan berulang-ulang oleh Nabi. Itu sebabnya setengah ulama mengatakan yang Nabi pernah buat hanya sekali, itu bukan sunnahnya. Diambil dari kata sanna. Walaupun ulama khilaf dalam hal ini. Dan sunnah Nabi pula terbagi dua. Tolong ikuti, sunnah orfiyah, sunnah syar'iyah. Sunnah orfiyah, sunnah adat. Uruf itu adat. Nabi SAW yang berbangsa Arab, beliau merasa perlu tak terikat dengan adat istiadat orang Arab yang bila berpakaian, jubah pakaiannya, Nabi tak pernah pakai samping. Bila Nabi pakai baju Melayu dan samping, aneh dilihat oleh masyarakat zaman itu. Nabi makan zaman itu, satu tempat makan bersama dengan tangan. Orang zaman itu barangkali tidak pakai sudu dan camca. Camca ke namanya? Garpu. Maaf. Macam bahasa Cina pula. Itu bahasa orang Riau. Garpu. Agak aneh. Apalagi di atas meja, di atas kursi dengan garpu dan sudu. Nabi terikat dengan adat-adat zaman itu. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Satu lagi namanya sunnah syar'iyah. Syar'iyah maknanya agama. Nabi lakukan sunnah agama. Kita sebagai followers, sebagai pengikut Nabi, perlu ikut sunnah orfiyah atau syar'iyah. Syar'iyah. Bukan sejarah Nabi. Bukan adat Nabi. Bagi kita, sunnah syar'iyahnya itu yang kita kena ikut. Kita tidak ikut sunnah orfiyah Nabi, kita tidak makan satu talam bersama, kita tidak makan dengan tangan, kita tidak jilat jari jemari kita dengan jari jemari kita tidak jilat habis makan. Nabi buat itu. Kita tidak buat boleh, kita tak buat tidak rosak keislaman kita. Sebab yang mustahak sunnah yang kita ikut sunnah syar'iyah. Sunnah dalam berpakaian bukan jubahnya. Namanya sunnah Nabi. Sunnah syar'iyahnya tutup aurat. Tak kira apa pattern. Wujud tak setengah umat Islam yang terlalu terikat dengan sunnah orfiyah Nabi, tak kira sunnah syar'iyah? Memakai serban, memakai jubah ke mana-mana, tapi khurafat, syirik, bid'ah dalam beribadat. Salah. Biar berpakaian macam ini. Biar para songkok biasa. Tetapi akidah kita bersih daripada syirik, khurafat. Amal ibadat kita bersih daripada bid'ah. Betul tak? Kita baik dengan semua orang. Setengah-setengah orang yang kadang-kadang terlalu sunnah orfiyah, adat Nabi diikut. Tapi dengan orang yang tidak aliran, tak teguran. Salam orang tak dijawab. Apa ini? Declare Islam, dialah Islam yang baik. Boleh faham maksudnya? Kita kena faham sunnah ada berapa tadi? 2. Ada namanya sunnah syar'iyah, yang kedua sunnah orfiyah. Nah,
Apa yang dikatakan oleh Abu Wahid tadi itu sangat bercanggah. Adapun seseorang yang memperlekehkan sunnah Okey. Terima kasih. Orang yang tidak melakukan sunnah orfiyah, syaratnya jangan perlekeh bila orang buat sunnah orfiyah. Orang memakai jubah, awak tak pakai jubah, jangan perlekeh orang pakai jubah. Awak tidak jilat jari jemari, jangan lekeh orang yang menjilat jari jemari. Sebab itu pernah dilakukan oleh Nabi. Sebab bila kita memperlekeh indirectly, kita memperlekeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu syarat yang disyaratkan oleh para ulama. Terima kasih Shima mengingatkan poin itu. menyimpan janggut tu syariat apa? Sunnah Orfiah. syar'iyah. Syariah sebab tu Menyimpan janggut sunnah syar'iyah. Semua imam mazhab yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik mengatakan kepada kewajiban menyimpan janggut. Masalah panjang pendek itu terserahlah. Masalah sempurna tak sempurna saja. Tapi jangan mengatakan bahawa simpan janggut itu hanya sebab tertera tak di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan bahawa itu bukan orfiah. Itu syar'iyah. Apa kata Nabi? Panjangkan janggutmu dan tipiskan misaimu. Macam itu menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menghadapi Islam liberal. Nah, macam mana kita menghadapi Islam liberal? Untuk menghadapi pemurtadan yang diusung oleh Islam liberal itu, ternyata sudah ada tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Antaranya firman Allah dalam surat Al-Kafirun. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu dan untukkulah agamaku. Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam dan para pengikutnya berkata kepada kaumnya, orang-orang musyrikin. Tolong ikuti. Idz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawah wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdah. Dan ingatlah ketika mereka berkata kepada kaum mereka, sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dari dan daripada apa yang kamu sembah selain Allah. Ya, bukan dari ya, dan. Sebab internet kadang-kadang kalau kita copy paste, dan itu N itu jadi R dan I. Terkadang R, I itu karena dekatnya dia jadi N. Atau sebaliknya, dan jadi dari. Tak maaf. Kami ingkari kekafiranmu dan telah nyata antara kami dan kamu permusuhan dan kebencian buat selama-lamanya sampai kamu beriman kepada Allah saja. Betul tak Islam liberal tadi seolah-olah ingin mengajak kita agar murtad? Nabi Ibrahim juga berhadapan dengan bapaknya Azar yang mengajak menyembah berhala. Nabi Ibrahim kata kepada ayahnya atau pakciknya, setengah riwayat, dan kaumnya, kami bura'a, iaitu bari, berlepas diri.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda dalam hadis sahih. Tolong ikuti. Wallazi nafsi biyadihi la yasma'u ahadun min hadhil ummah Yahudiyan aw Nasraniya summa la yu'minu billadhi ursiltu bih illa adkhalahullahu an-nar. Demi zat yang jiwaku, yakni Muhammad, di tangannya. Mengandung unsur sumpah tak? Yes, demi Allah maksudnya. Tidaklah seorang dari umatku ini yang mendengar agamaku, sama ada ia seorang Yahudi atau Nasrani, kemudian dia mati dan belum beriman kepada apa yang aku diutus dengannya, kecuali dia termasuk penghuni neraka. Atau terjemahan asalnya, niscaya Allah masukkan dia dalam neraka. Itu makna asalnya, adkhalahullahu an-nar, atau dia dimasukkan dalam neraka. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis ini saja memberi isyarat Nabi Muhammad iktiraf tak non-Muslim setelah beliau diutus? Iktiraf maksudnya sebagai agama yang hak, sebagai agama yang hak, agama Islam yang Muhammad bawa saja ke, atau semua agama yang dibawa Muhammad saja? Tak kira Yahudi ke Nasrani, tahu aku telah diutus, lalu mereka reject, tempat mereka neraka. Hadirin dan hadirat, masih ingat tak umat Muhammad terbagi berapa? Pada garis besarnya berapa? 2 saja. Okey, yang pertama namanya umat dakwah. Yang kedua umat istijabah. Umat dakwah iaitu seluruh manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul. Tak kira apa agamanya. Semua mereka umat Muhammad. Tapi hanya dalam kategori umat dakwah. Apa makna umat dakwah? Umat yang menjadi target, sasaran dakwah Nabi. Termasuk tak Obama? Termasuk umat Muhammad, tapi umat dakwah. Umat istijabah, istijabah maknanya yang menjawab, yang memberi respon, yang memberi reaksi memeluk Islam. Itu namanya umat istijabah. Dan istijabah pula Nabi pernah sebut ada 73. Dan dari 73 ini, kata Nabi, semua masuk neraka kecuali satu. Siapa yang satu itu? Ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maknanya mereka pengikut sunnah Nabi dan grup daripada sahabat-sahabat Nabi. Ini yang kita panggil dengan salafus salih. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit lagi, boleh kita teruskan? Berbeza tetapi sama. Jika kita amati dengan cermat dan mendalam gerakan reformasi atau tajdid yang berlaku di Timur Tengah, India dan Indonesia, oleh mereka yang terpengaruh dengan cara berfikir barat, maka ternyata tidak banyak perbezaannya dengan apa yang berlaku di tanah air kita, Malaysia. Malahan aliran-aliran tersebut sebenarnya adalah jelmaan kembali aliran-aliran yang menyimpang pada kurun-kurun awal Islam yang tidak mengikuti manhaj salafus salih seperti Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah dan lain-lain. Termasuk Syiah tak? Termasuk. Oleh itu, kita dapati di Malaysia ada beberapa suara sumbang yang antara lain mendakwa semua agama adalah sama. Ada tak? Hanya berpandukan Al-Quran dan menolak hadis Nabi. Ada tak? Kasim Ahmad antara lain, golongan anti hadis. Ini semua termasuk di dalam jaringan Islam liberal tadi. Mereka punya network sendiri. Yang ketiga, menuntut agama, menuntut agar Al-Quran ditafsirkan kembali secara totally. Ada tak?
Nah sekarang ni sudah tidak relevan lagi fiqh yang ada. Kita mesti balik, kita mesti terjemah kembali, kena tafsir kembali. Suara-suara itu semua menjurus kepada Islam liberal yang dipanggil dengan selalu golongan modernis, iaitu ingin bawa kepada pahaman cara moden. Mentakwilkan sifat-sifat Allah kepada makna lain, termasuk tanpa disadari. Tanpa disadari. Sebab bila mentakwilkan ayat-ayat Quran atau sifat-sifat Allah, sudah cenderung tak kepada mengutamakan akal dari nas? Yang kelima, menutup aurat hanai budaya Arab, bukan dari Islam. Ini. 6, mempertikaikan hukum poligami. Tidak setuju atau tidak suka dimadukan, itu lain. Itu lain. Isteri-isteri Rasul seperti Aisyah pun ada perasaan itu. Tapi tidak pernah luntur gelaran untuk beliau As-Siddiqah. Wanita setara dengan bapaknya. As-Siddiq Abu Bakar, kalau Siti Aisyah itu As-Siddiqah. Mempertikaikan hukum faraid, pembahagian harta pusaka. Seperti mengatakan wanita mesti lebih banyak daripada lelaki. Pahaman adat pepatih ke? Kalau tak salah. Ya. Satu lagi adat Temenggung. Ya. Padahal Al-Quran ada menyebut lizzakari mithlu hazzil unsayain, untuk wanita dapat, untuk lelaki dapat 2 ganda bahagian wanita. Jangan campurkan agama dengan politik atau kehidupan dunia. Itu juga salah satu ciri-ciri dah mula kepada Islam liberal. Yang ke-9, terlalu mengagungkan pemimpin dan tuan guru. Ini juga. Yang ke-10, Al-Quran mesti disesuaikan dengan akal dan pengetahuan. Termasuk tak apa yang dinamakan dengan sister out of Islam, sebagaimana kata Ustaz Safwan. Ustaz, apa namanya? Sister out, bukan sister in Islam. Kesimpulan, fahaman inklusivisme dan pluralisme adalah agama yang diusung, yang disebar, yang dipromot oleh JIL, Jaringan Islam Liberal, sangat jelas bertentangan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bermakna fahaman JIL bertujuan untuk merobohkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi pernah tak berpesan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Nah, pahaman ini pula menganjurkan agar kita longgar. Malah bukan longgar saja, menentang. Oleh itu adalah menjadi kewajiban setiap Muslim untuk memerangi aliran ini secara beramai-ramai. Jika aliran ini tidak diperangi, maka tidak mustahil ia akan memurtadkan anak-anak dan cucu-cicit kita kemudian hari. Hadirin dan hadirat, walaupun ini pembahasan ringkas saja, kita dapat tak suatu gambaran? Itulah dia Islam liberal. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Ingat, tujuan ta'lim ada 2. Tadi kita ada sebut, untuk diikuti dan untuk dijauhi. Dan kita belajar Islam liberal ini termasuk di dalam ta'limul inzar, bukan ta'limul doa. Bukan untuk diikuti tapi untuk dijauhi atau diwaspadai. Sekian dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadirin dan hadirat, pelajaran akan datang iaitu macam mana akidah imam mazhab yang 4. Kita banyak ikut cara mereka beribadat, fiqh. Kita perlu tahu macam mana akidah mereka. Sebab ibadat yang diterima ada kaitan tak dengan kemurnian akidah?
kita tengok nanti macam mana akidah mereka. Yang kesimpulannya, banyak kita dapati dalam masyarakat kita bermazhab Syafi'i dalam fiqh, tapi tidak ikut akidah Imam Syafi'i. Ringkasnya macam itu. Jangan absen 2 minggu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.